Oke, Pak, boleh bawa capek. Saya ucapkan selamat hari raya kepada semua lah. Maaf? Maaf. Itu kau di sini. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Wujud kau dikir kat tu. Tak lain kau ni. Kau main beh. Oke, okay, Wih. Negeri Kelate. Bukan sikit. Sudah ke mana? Sebu kata. Okey, beres. Siapa dia pula ni? Dek, lepas dia mumpul, dia kena